Saudara, Badan Badan Siasatan Penguatkuasaan dan Kehakiman kekal bebas daripada campur tangan kerajaan. Jelas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, kerajaan pimpinannya tidak akan memberi tekanan kepada agensi-agensi berkenaan, sebaliknya menyerahkan kepada pihak berkuasa untuk menyiasat sebarang kes salah laku. Kita tidak mengulangi sikap menekan seperti yang dilakukan dulu. Kita tidak menggunakan badan-badan ini. Yang berlaku ada dua hal. Pertama, ada laporan yang dibuat pada pihak PDRM dan SPRM tentang penggunaan wang oleh Parti Bersatu. Kedua, saya buat menjalankan kerja saya, tugas saya di Kementerian Kewangan dan melihat projek-projek yang menelan belanja terlalu tinggi tanpa proses tender. Kalau proses tender itu tidak dilakukan umpamanya dan kos itu tidak melambung, itu tidak jadi isu. Ya? Dia bukan kita menghukum sesiapa. Beliau berkata demikian pada sidang media mesyuarat Jemaah Menteri di Putrajaya. Datuk Seri Anwar menjelaskan tindakan yang diambil Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM membekukan akaun milik Parti Bersatu bagi membantu siasatan berhubung dakwaan penyelewengan dana kerajaan ketika pentadbiran Perikatan Nasional.